Bang, ambil video sikit. Ni kuih tiaw goreng. So, sini ada kuih tiaw goreng. Ni Maggi goreng. Ada apa lagi? Ni nasi goreng kampung kan? Mi goreng. Bihun goreng. Family food. Nama kedai family food eh? Oh, family food. Sekeluarga boleh beli kat sini eh? Untuk sekeluarga. Harga dia sebungkus berapa ringgit bang? RM5 ya. So ada 5 jenis. Sama telur pun boleh. Campur pun boleh. Oh, ada cili jeruk. Sedap.